السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين رب اشرح لي ويسر لأمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ونوح وإبراهيم ومحمد صلى الله عليه وسلم أكرمنا بجودة الحفظ والفهم ورزقنا الحكمة والثبات الذهني والعقل والحلم والعلم, والعلم والنجاح في الدنيا والآخرة بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين أما الحمد لله شكر كهدر الله سبحانه وتعالى كنا دابت كتا سما سما pada malam ini meneruskan lagi pengajian ilmu yang begitu penting iaitu ilmu akidah ilmu yang mengukur seseorang itu sama ada ianya beriman kepada Allah ataupun ianya kufur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan adanya ilmu akidah yang benar-benar jazimah maka ia akan membentuk seorang muslim yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan seorang muslim yang takut melakukan dosa dan melakukan kemungkaran di muka bumi Allah Subhanahu wa taala seterusnya akan menunjukkan akhlak yang terbaik menjadi cermin kepada masyarakat dan menjadi contoh sebagaimana yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang diriwayatkan daripada Abi Dzar radhiyallahu anhu katanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam إن الله تعالى يقول: يا عبادي كلكم مذنب إلا من عافيت فاستغفروني أغفر لكم فاستغفروني أغفر لكم وكلكم فقير إلا ما أغنيت إني جواد ماجد واجد أفعل ما أشاء Atai kalamun Wa azabi kalam Iza aradtu syai'an Fa innama aqulu lahu kun fayakun Rawahu Ahmad Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah berfirman Wahai hamba-hambaku Sekalian kamu adalah berdosa Malainkan mereka yang telah ku afiatkan justru itu minta ampunlah kepadaku Nasaya aku ampunkan bagi kamu sekalian kamu itu adalah fakir malaikat mereka yang telah kukayakan sesungguhnya aku adalah dermawan dan aku lakukan atas apa yang aku kehendaki sesungguhnya pemberianku itu adalah kalam dan seksaanku itu adalah kalam apabila aku berkehendak melakukan sesuatu sesungguhnya aku berkata kun jadilah maka jadilah ia hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad menerusi hadis ini menunjukkan perpentingnya ilmu tauhid iaitu Allah mengingatkan kepada hambanya kullukum muznibun kamu semua ini mesti ada dosa. Kalau Allah tidak afiatkan kita Nasaya kita tidak akan boleh duduk di muka bumi ini Allah afiatkan kita Sihatkan tubuh badan Masih lagi boleh bernyawa Siapa beri nyawa? Allah Siapa beri rezeki? Allah Siapa berikan kepada kita boleh berjalan di muka bumi ini ialah Allah Justru itu Allah mengingatkan kepada hambanya Fastaghfiruni Maka minta ampunlah kepadaku di atas dosa yang telah kamu lakukan. Sekiranya kamu kenal aku ini adalah pengampun dosa, fa'aghfiru Nasaya aku akan ampunkan dosa kamu, sekiranya kamu tampil kepadaku memohon keampunan. Siapa yang akan tampil memohon keampunan kepada Allah, malaikat mereka yang kenal Allah itu maha pengampun. Siapakah akan tampil memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang boleh memberikan keampunan, memberikan kesejahteraan mereka yang kenal Allah dengan sebenar-benarnya kenal. Mereka yang tidak kenal kepada Allah dengan sebenar kenal, mereka bergolongan dengan dosa dan tidak akan tampil memohon keampunan kepada Allah kerana mereka tak kenal Allah. Kalau dia kenal Allah, dia kenal seksaan yang bakal diterima apabila dibangkitkan di padang mahsyar mereka tidak akan berani melakukan dosa sebab dia kenal Allah. Justru itu Allah mengingatkan kullukum faqir. Kamu semua ini tidak ada apa-apa. Keluar di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ni tidak ada berpakaian. Siapakah yang memberikan rezeki kepada kamu? Siapakah yang memberikan kesenangan kepada kamu? Kehidupan yang kamu hidup sekarang ini yang kamu alami adalah diberikan kesenangan oleh Allah. Justru itu Allah sahaja yang mengayakan kamu. Allah kayakan dengan dapat melihat. Allah kayakan dengan kamu adanya telinga boleh mendengar. Allah kayakan begitu banyak yang Allah kayakan kepada kamu. Justru itu afalu ma asya'u. Aku akan lakukan atas apa yang aku akan lakukan. Kalam atai kalam pemberianku aku kata jadi jadilah wa azabi kalam azabku kata Allah adalah kalamku iaitu apabila aku berkata kun fayakun jadilah maka jadilah menerusi hadis ini mengajakkan kita pada malam ini untuk mengenal siapakah Allah apakah sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala Menerusi hadis yang kita baca yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad rahimahullahu taala. Nah, ini sebagai muqaddimah uh, untuk kita bahaskan pada malam ini menerusi kitab kita Aqidatul Aqail. Pada malam ini insyaallah kita akan membahaskan dan kita akan menukuni sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala iaitu sama dan basar. sama dan basar. Muka surat 10 Sama memberi maksud dengar Basar ialah lihat Mengikut akidah Ahlu sunnah wal jamaah Yang telah ditakrifkan Di kalangan ulama-ulama kita Maksud sama Iaitu kitab yang paling masyhur digunakan di kalangan umat Islam di Nusantara itu menerusi kitab uh, Al-Imam As-Sanusi iaitu bernama Ummul Barahim yang telah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu di antara kitab yang terkenal Aqidatul Najin di antaranya Durus Samin di antaranya kitab Bidayatul Bidaya Bidayatul Hidayah di antaranya kitab Matan Ummul Barahim yang telah diterjemahkan ke dalam bahasa lama Bahasa, bahasa klasik Ini kitab Ummul Barahim Dan dipermudahkan susunan Pembahasannya melurusi kitab atau Tauhid Ini kitab yang dipelajari di Nusantara Iaitu kitab Al-Aqidah al-Sunnah wal-Jamaah Mengikut mazhab Al-Imam al Sanusi Al-Imam al Sanusi rahimahullah ta'ala telah menta'arifkan sama ini yaitu sifatun azaliyatun ia adalah sifat yang azali qaimatun yang berdiri bi zatihi ta'ala dengan zat Allah mana sama ini adalah sifat yang azali bukan sifat yang baru tetapi sifat yang azali iaitu azaliyun qadimatun iaitu qadim yang berdiri ia dengan zat zat Allah taala. Yang mana tata'allaqu bil mawjudat. Yang berkaitan tentang segala yang maujud. Sama ada berbentuk suara waghairaha dan selain daripada suara. Seperti zat zat yang ada. Maka sama Allah taala ini adalah sifat yang berdiri pada zat Allah. Dia bukan sesuatu yang menumpang. Kalau dia menumpang maka namanya arat. Kalau dia menumpang dia kadang dia ada kemudian lama-lama dia hilang. Sebagaimana kapet kita ni dulu bercahaya merahnya. Sekarang kita nampak selalu di vacuum-vacuum dia sudah jadi pudar. Uh, Jeffrey kalau kaya boleh tukar baru sekarang ni uh, Mudah-mudahan Rezeki kan Mana tahu uh, doa, uh, uh, doa kita ni Dimakbulkan oleh Allah Ta'ala Lepas ni pijak satu inci tenggelam Pijak satu inci tenggelam uh, Ini dinamakan arat Arat Oleh sebab itu Allah ini bukan arat Arat dia menumpang kepada sesuatu Oleh sebab itu kita tidak boleh kata Allah ini bertempat sebab dia tempat itu adalah arad dia memerlukan kepada uh, tempat maka sesuatu dinamakan dia arad kenapa arad memerlukan kepada tempat arad ni ada kala dia jirim ada kala dia jisim dia, dia memerlukan kepada satu benda nak ditumpang tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukan arad tetapi dia sifat sifat yang bersepakai yang berdiri dengan zat Allah Subhanahu wa taala dan peranan sifat sama ini ialah berkaitan tentang perkara maujudat. Ha, perkara maujudat. Maujudat ini sama ada berbentuk suara ataupun selain daripada suara. Ini yang paling masyhur ditakrifkan oleh ulama di kalangan ahli sunnah wal jamaah mengikut mazhab al-Imam Sanusi rahimahullah taala. Ada kala ada manakala pandangan ulama ahli sunnah wal jamaah mengikut mazhab Al Imam Sa'ad rahimahullahu taala mentakrifkan bahawa sama inilah sifatun azaliyatun qaimatun bi zatihi iaitu sifat azali sifat yang azali yang berdiri dengan zat Allah taala tata'allaqu bil masmu'an Ianya bertakluk berperanan Berkaitan tentang sesuatu yang didengar Dia berbeza Pandangan sis Iaitu Sa'ad rahimahullah ta'ala Menyatakan berperanan sama Allah Berkaitan sesuatu yang didengar Manakala pandangan al Imam sanusi Ia berkaitan tentang segala maujudat Sama ada ia berbentuk suara ataupun lain daripada suara. Maka wujudlah dua aliran, dua pandangan di kalangan ahli sunnah wal jamaah dalam mentakrifkan iaitu sama, mentakrifkan sama. Justru itu kalau kita melihat di dalam kitab kita ini, Syekh telah memaparkan dua pandangan ini. Iaitu beliau menyebut ta'alluq keduanya iaitu sama dan basar. Adapun basar mengikut pandangan ahli sunnah wal jamaah iaitu sifatun azaliyatun qaimatun iaitu sifat yang azali yang berdiri dengan zat Allah Ta'ala tata'allaku bil mawjudat berta'aluk dengan suatu yang mawjud sama ada berbetul zat atau benda atau selain daripadanya manakala pandangan Imam Sa'ad pula mentakrifkan basar itu iaitu sifatun azaliyatun sifat yang azali lagi qadim berdiri dengan zatnya berkaitan atau berbetakluk berperanan dengan sesuatu yang dilihat sesuatu yang dilihat di dalam kitab kita ini menyebut bahawa ta'alluq keduanya iaitu sama Allah dan basar Allah apa adakah sekadar Allah itu sama Adakah sekadar Allah itu basar Allah itu mendengar Allah itu melihat hmm. Kita guna bahasa yang mudah kita uh, sebut Mendengar dan melihat Iaitu mendengar dan melihat Kita tak pakailah pandangan Sebahagian ulama iaitu dalam kitab Bakurah Pendengar dan pelihat Sebab ianya menyalahi keedah bahasa Melayu ha, Tak ada keedah bahasa pendengar dan pelihat ha? Ha. Tak ada keedah dalam bahasa Melayu kita. Bahasa Melayu kita tidak ada uh, perkata uh, berkata ada, perkata tak ada. Uh, kalau kita jawab bahasa Malaysia bahasa Melayu, jadi uh, uh, Allah itu ialah perkata jenoh kita cari dalam kamus Tak ada uh, Pakar bahasa tak menyatakan tidak ada perkata berkata ada sesuai dengan bahasa dalam negara. Alakulihal mungkin bahasa itu bahasa Syekh Panae eh, sesuai dengan bahasa Patani beliau dan sesuai dengan pandangan dia. Ha, itu pandangan yang penting kita beriman kepada Allah dan kita yakin Allah bersifat dengan sama adapun terjemahan ini ala kuliahan mengikut bahasa. Mengikut bahasa masing-masing. Ta'aluk keduanya, peranan sama Allah dan basar Allah, adakah semata-mata Allah itu mendengar, Allah itu melihat, tidak sekadar itu sahaja bahkan dia berperanan berperanan di sudut mana iaitu segala yang maujudan segala yang maujudan segala yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sama ada maujud yang qadim seperti zat Allah taala iaitu Allah Subhanahu wa taala mendengar akan zatnya dan Allah Subhanahu wa taala mendengar akan sifatnya. Maka disebut oleh ulama tauhid dinamakan taalluq dan jizil qadim. Apa Dinamakan taalluq dan jizil qadim. Adakah Allah Subhanahu wa taala mendengar sifat-sifatnya? Ya Allah dengar. Ha. Kalau Allah tidak mendengar segala sifat-sifatnya Maka Allah itu bersifat baharu. Oleh sebab itu, sama Allah Ta'ala ini, Allah mendengar segala zatnya, mendengar mendengar zatnya dan mendengar segala sifat-sifatnya yang dinamakan dalam ilmu tauhid ta'alluq tanjizul qadim iaitu lulus semenjak qadim Allah mendengar zatnya dan Allah mendengar segala sifat-sifat yang wajib baginya iaitu Allah mengetahui mendengar sifat-sifat baginya sifat-sifat yang wajib baginya dan Allah mengetah, mendengar sifat-sifat yang mustahil dan harus dan juga Allah Subhanahu wa taala melihat akan zatnya dan Allah Subhanahu wa taala melihat segala sifatnya yang disebut di dalam ilmu tauhid kita ini dinamakan ta'alluq tanjizul qadim dinamakan ta'alluq tanjizul qadim Bagaimana cara Allah mendengar dan cara Allah melihat? La ya'lamuhu illallah. Tidak ada yang mengetahui malingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Atau, dia kata, dan sifat-sifatnya. Nampak ni? Atau hadis seperti zat alam ini dan segala sifatnya. Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala mendengar Iaitu patut sebenar azali lagi Allah mendengar segala perkara-perkara yang telah diciptakan oleh Allah Dan sifat-sifat makhluk ini Yang dinamakan ta'aluk sulihil qadim Iaitu patut semenjak qadim lagi Allah mendengar dan Allah melihat Segala yang diciptakan oleh Allah Ta'ala dan segala sifat-sifat yang diciptakan oleh Allah ni Allah mendengar dan Allah melihat nama dia ta'alluq tanjizil ta'alluq ta, ta sulhil qadim ta'alluq sulhil qadim Ismail kalau tak faham ta'alluq ni bukan benda yang wajib oleh sebab itu mengetahui benda ta'alluq ta'alluq ini bukan benda yang wajib nanti kakak-kakak dan makcik-makcik dia jadi pening. Jadi pening. Ta'aluk, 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 aku tak faham. Ta'aluk ini bukan benda yang wajib dipelajari, diketahui. Hanya wajib diketahui, iaitu wajib kita beriman, Allah bersifat, bersifat dengan sama dan basar. Adapun ta'aluk dan jizil ta qadim, dan ta'aluk tersuluhil qadim, ini adalah sampingan. Dan tidak wajib bagi kita mengetahui. Sekadar kita faham kalau besok uh, di, uh, belajar ilmu tadhwid ada tuan guru menyebut taluk takluk ni pernah kita dengar ya ha, pernah kita dengar hanya dibahaskan tentang takluk bahawa begitulah sifat Allah yang bersifat dengan qadim sebelum dijadikan segala makhluk ini pun sudah patut bagi Allah taala uh, iaitu Allah Subhanahu wa taala mendengar dan Allah Subhanahu wa taala telah melihat segala apa yang akan diciptakan. Dan menunjukkan bahawa ilmu Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat ihatah gitu, ihatah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah taala. Maka kita bahaskan menurusi firman Allah Subhanahu wa taala bahawa Allah bersifat dengan sifat as-sama'. Bersifat dengan sifat sama'. Contohnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Syura ayat 11. Laisa kamitslihi syai'un wa huwa as-sami'ul basir. Laisa kamitslihi syai'. Tidak ada sesuatu yang sebanding dengan Allah. Jadi kalau kita tergambar Allah begini-begini bukan gitu. Ter Terdetiklah Allah begini-begini pun bukan. Memberi maksud apabila seseorang itu menghadapi ah sakratul maut di ambang sakratul maut ini datanglah syaitan dan iblis berupa begini begini dia kata aku lah tuhan kamu aku lah tuhan kamu kalau kamu nak masuk syurga begini begini kita kata kamu bukan tuhan kamu syaitan sebab laisaka mislihi kita berpegang laisaka mislihi syai tidak ada yang sebanding dengan Allah Walam yakullahu kufwan ahad. Kalau kata begini, bentuk begini, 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 begini Semuanya tak betul. Sebab Allah sendiri berfirman. Laisa kamislihi syait. Wa huwa sami'ul alim. Dan Allah itu maha mendengar. Dan Allah itu maha melihat. Ah, ha? Ini dalil daripada Al-Quranul Karim. Dan Allah subhanahu wa ta'ala telah mencipta manusia ini. Iaitu dan Allah jadikan manusia ini boleh mendengar dan Allah jadikan manusia ini juga boleh melihat. Adalah bertujuan ha, bertujuan untuk menguji kita. Sebagaimana kita sentiasa dengar firman Allah Ta'ala pada pagi jemaat. Imam membaca surah Al-Insan ataupun surah Al-Dahri. Nabtalihi faja'alnahu sami'an basira dan telah kami ujikan manusia yang telah diciptakan oleh Allah inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalih fajalnahu samian basira ya allah berfirman sesungguhnya kami telah jadikan manusia ini daripada setitik air mani yang telah bercampurlah ia kemudian allah berfirman kami jadikan manusia ini kami bertujuan untuk kami ujikan mereka nabtalihi. Ha. Jadi Allah me menjadikan kita di muka bumi Allah ini bukan sia-sia belaka. Kita menghadapi banyak ujian. Banyak rintangan. Banyak ujian dan banyak rintangan. Supaya kita ini berjaya di akhirat nanti kalau kita menghadapi ujian dan rintangan ini dengan dalam keadaan kita redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala dan kita hanya berpaut kepada Allah tidak berpaut kepada yang lain untuk menguji adakah kamu kenal Allah ataupun tidak fajaalna fajaalnahu dan kami jadikan manusia itu boleh mendengar dan juga boleh melihat boleh mendengar dan boleh melihat apa tujuan Allah jadikan kita boleh mendengar Supaya kita mendengar kalam Allah Maka Allah ujikan kita semua ini Boleh mendengar Supaya apa? An yasma'a kalam Allah Bahawa supaya kita mendengar kalam Allah Wahual Quran Yaitu Al-Quranul Karim Dan tujuan Allah menjadikan kita ini Boleh mendengar Iaitu An yasma'a hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana kedua-duanya iaitu Quran dan hadis ini adalah merupakan petunjuk kepada jalan menuju mengenal Allah Subhanahu wa taala jalan menuju kepada Allah tidak ada jalan yang lain Malainkan berpandu kepada Quran dan hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam Yang Allah nyatakan dalam Quran Dalam surah al Isra ayat 9 Inna hadal Quran Yahdi Lillati hiya aqwam Inna hadal Quran Inilah Quran kata Allah Inna hadal Quran Ini dia Quran Yahdi Iaitu memberi petunjuk Kepada siapa? Dan dia adalah yang terlebih lurus Iaitu jalan yang sebenar menuju kepada Allah Jadi apabila kita memahami Allah bersifat dengan sifat sama Dan Allah sentiasa mendengar kalam yang dibaca Oleh manusia, oleh hambanya Yang Allah jadikan juga hamba ini pendengaran Supaya sentiasa mendengar kalam-kalam Allah bila mendengar kalam-kalam Allah dan membaca kalam Allah, segala bacaan itu didengar oleh Allah. Didengar oleh Allah. Tidak ada apa artinya seorang manusia atau seorang hamba Allah mengetahui Allah bersifat dengan sifat sama tapi tidak mau mendengar kalam Allah. Kalau mendengar kalam Allah sempit hatinya. Kalau mendengar ayat-ayat Quran, dia rasa lain macam. Ah ni pak pak alim-alim Alim lah ni. Ha dia nak pasang, -pasang gurauan ni. Ha dia nak perkara lagu-lagu benda-benda yang melagakan kalau kita sentiasa mendengar perkara yang larang bermakna kita belum lagi beriman kepada Allah Taala. Allah bersifat dengan sifat sama dan kita tidak mensyukuri iaitu pendengaran yang diberikan oleh Allah kepada kita sebagai ujian yang diberikan oleh Allah tersebut ada ujian ujiannya iaitu untuk menguji kamu adakah kamu ini suka mendengar kalam Allah dan suka mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah taala dan Allah subhanahu wa taala berfirman dalam al-Quranul Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa idza quri'al qur'an apabila qur'an itu dibaca fastami'u hendaklah sekalian kamu mendengar lahu il qur'an fastami'u ila fa'li amrin satu perintah daripada Allah Taala qur'an dibaca hendak kamu dengar kalau berita yang menggemparkan, kita kata diam, diam, diam. Itu ha, berita Kita mengambil perhatian. Tetapi bila kalam Quran dibaca kamu sambil lewa, maka Allah ujikan kamu dengan pendengaran yang ada. Kamu mengabaikan segala apa yang telah diberikan oleh Allah, maka Allah bersifat dengan sifat basar. Allah sentiasa melihat apa yang kamu lakukan. Tetapi kalau kamu benar mensyukuri, dengan nikmat yang Allah berikan iaitu kamu boleh mendengar dan kamu boleh melihat, maka guna kelap dan juga pendengaran yang dianugerahkan oleh Allah yang tersebut apabila Quran dia baca fastamiu. Maka mengambil iktibar daripada Quran yang diturunkan oleh Allah. Kalau bukan kita umat Islam yang membesarkan, mengagungkan Quran, siapa lagi yang kita nak harapkan? Siapa lagi nak kita harapkan? Kalau orang Islam sendiri tidak menghormati Quran. Orang Islam tidak menghormati Al-Quranul Karim. Quran bersepah-sepah. Oleh sebab itu, kita di Melaka ni mana-mana Quran yang tidak uh, dah wasak, maka hendaklah kita serahkan kepada jabatan agama. Islam dan dikumpulkan dan kita akan hantar pelupusan Quran iaitu di uh, di lebuh uh, di jalan Karak ni di dekat dengan Batu Kef tu iaitu pelupusan Quran di bawah uh, majlis agama Islam Wilayah Persekutuan. Dan perutukan ada. Jadi kita jangan sewenang-wenang membuang Quran. Kerana Quran kalamullah cara pelupusannya ada keedahnya ada keedahnya. Kalau mengikut pandangan Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, kalau kita ambil Quran, kita bakar Quran, maka ada seolah-olah kita membakar Quran. Maka Imam Nawawi menyatakan dalam kitab Al-Majmuk, Quran ini sebab dia di dalamnya kalam Allah, dan kita menghormati kalam Allah, terlalu baik iaitu kita rendamkan dia. Sehingga hilanglah Sehingga hilang dia punya tulisan, kemudian barulah dilupuskan. Ikut uh, SOP pelupusan. Dia ada keedah dia, sehingga tidak kelihatan lagi dan tidak dibakar dengan terus menerus. Oleh sebab itu, dulu kita hantar dekat ululangan Kerana satu kilo enam ringgit, satu kilo enam ringgit. Jadi kita kumpulkan sampai betantan maka majlis agama Islam tidak dapat menanggung menampung kos yang begitu tinggi. Justeru itu majlis agama Islam Wilayah Persekutuan telah ada satu pelupusan Al-Quran dekat Daruss Saadah dekat Batu Kef tu. ini adalah free sahaja. Dia kita di negeri Melaka ni boleh serahkan kepada Jabatan Agama Islam Negeri Melaka untuk pelupusan contohnya Quran yang ada di surau-surau di masjid-masjid biarlah dilupuskan dengan cara yang baik kerana kita menghormati Quran yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan begitu juga buku-buku anak-anak kita dan sebagainya dan begitu juga CD-CD Quran dan cara pelupusan CD Quran ini juga dia ada cara pelupusannya begitu juga mana-mana ayat yang ada uh, dekat dalam frame dan sebagainya ayat-ayat uh, yang sudah uh, lupus uh, ataupun uh, hilang hurufnya dan sebagainya naklah kita lupuskan mengikut keedahnya. Mengikut keedahnya. Ha, ini ada peruntukan negeri yang boleh kita mengambil kesempatan untuk melupuskan mana-mana Quran yang tidak dipakai. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. <tuh> Fastami'u lahu wa ansitu. Bila Quran ini dibaca wa ansitu dan naklah kemudian ini adalah arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita contoh dalam satu majlis dihadiri oleh pemimpin-pemimpin besar, aa, diingatkan apabila pemimpin-pemimpin kita ni berucap, jangan bercakap. Gitu. Bagian protokol memastikan begitu. Matikan handphone. Gitu. Matikan handphone. Terutama kalau raja dan sebagainya. Tunduk. Tapi bila kalam Allah dibaca, kita bercakap bermakna kita kuajar kepada Allah iaitu raja segala raja. Sebab Allah berfirman wa ansitu, hendaklah kamu diam. La'allakum sikap kamu iaitu tindakan yang kamu lakukan, kamu mendengar dan kamu diam. La'allakum turhamun. Mudah-mudahan kamu akan dirahmati oleh Allah Taala. Tetapi bila kamu bercakap, kamu bising, itu mengundang kemurkaan Allah. Bermakna kita tidak beriman Allah mendengar segala perkataan kamu Kamu tidak beriman Allah melihat apa yang telah kamu lakukan Apabila dibacakan ayat-ayat Allah Dibacakan kalam Allah Kamu bersembang-sembang, kamu bercakap-cakap Itu petanda kamu kuhajar kepada Allah Nanti kalau berdoa Allah tidak akan makbulkan Bila kita sakit, barulah kenal Allah Aa, Barulah suruh orang baca surah Yasin Barulah suruh orang tolong jampikan suruh orang budak-budak uh, ah, Tahfiz Tafiz bila uh, bersemayang hajat Hadamala yang fa' Tak ada memberi manfaat Sebab sebelum ni kamu seolah-olah tidak kenal Allah Tidak kenal Allah Allah subhanahu wa ta'ala maha mendengar Dan Allah maha melihat Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Sama lagi kita kita ni Inilah mazhab Imam Abu Hasan Ash'ari Rahimahullahu ta'ala seorang ulama yang alim ya Allah Subhanahu wa taala lahirkan di muka bumi ini mempertahankan akidah sunnah wal Jamaah menyelamatkan umat Islam ini daripada terpedaya dengan ahli falsafah alhamdulillah bersyukur Allah lahirkan seorang ulama yang bernama Abu Hasan Asy'ari rahimahullahu taala imam Abu Hasan Asy'ari Iaitu berketurunan dengan Imam Abu Musa Ash'ari Rahimahullah Ta'ala Sahabat Nabi SAW Kata setengah ulama' al-mutakallimin Itu ulama'-ulama' Tauhid Adalah ta'luk sama' dan Dengan suara sahaja Ini pandangan Sa'ad Ibn Rahimahullah Ta'ala Yang telah saya huraikan tadi Adapun Al-Imamus al Sanusi Iaitu pandangan yang paling kuat di kalangan ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah bahawa sama dan basar ini sifat Allah berkaitan perkara maujudan Sama ada didengar ataupun tak didengar. Tetapi Syekh Sa'ad rahimahullah ta'ala mendefinisikan dan mentarifkan iaitu sama dan basar hanya berkaitan iaitu sama ini sesuatu yang didengar basar ialah sesuatu yang dilihat. Alakulihal ulama mengharmoniskan uh, di antara dua pandangan ini. Jadi ulama kita ahli sunnah wal jamaah mencarikan jalan penyelesaian maksud Imam Sa'ad ini. Jadi ulama menyatakan bahawa maksud berkaitan tentang perkara yang didengar sahaja ila fi haqqina. Pada hak kita iaitu suara. Ha. Suara. Adapun perkara yang didengar sahaja bagi hak Allah Subhanahu wa taala ialah wahya al-maujudat iaitu termasuklah segala benda yang di, yang maujud yang ada dan suara dan lainnya supaya ianya bertepatan dengan takrif al-Imam Sanusi Walaupun disebut oleh al-Imam Sa'ad sesuatu berkaitan dengan yang didengar yang didengar itu maksudnya segala maujudat segala mau maujudat al-maujudat al-masmuan iaitu sesuatu yang wujud yang didengar mana Allah dengar sama ada ianya adalah mawujud yang ada ataupun sama ada dia berbentuk suara. Maka digabungkan dua pandangan ini bermakna pandangan saat ini adalah kita maksudkan di sebalik ucapan beliau ini memberi maksud selari dengan ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah seperti al-imamus sanusi rahimahullah ta'ala. Perkataan ini da'if. Ialah memang petaka ini da'if tapi kita harmoniskan maksud dia. Kata ulama tauhid kita. Dan wajib iktiqatkan bahawa Allah Ta'ala mendengar dan melihat dengan pendengaran dan pelihatan yang qadim. Padahal tiada sunyi daripada pendengarannya itu oleh segala yang didengar. Sekalipun sangat tersembunyi. Dan tiada yang gaib daripada pelihatannya itu oleh segala yang dilihat sekalipun sangat halus-halus. Ialah penglihatan Allah, pendengaran Allah tidak sama dengan pendengaran kita. Sebagaimana Allah berfirman laisa kamislihi syai' wa huwa samiul basir wa huwa samiul basir. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah taala. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Quranul Karim menerangkan tentang Allah bersifat dengan sama dan basar. Yaitu Allah berfirman dalam surah Fatir. Wa ma yastawil ahya'u walal amwat Dan tidak pula sama orang yang hidup dan orang yang mati Inna allaha yusmu'u man yasha' Sesungguhnya Allah memberikan pendengaran kepada siapa yang dikehendakinya Wa ma anta bi musmi'in man fil dan kamu sekali-kali tiada sanggup menjadi orang yang di dalam kubur dapat mendengar. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkuasa Allah mendengar apa yang ada dalam kubur dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga boleh memberi kepada sesiapa dapat mendengar walaupun apa yang ada dalam kubur. Ha, contohnya kita boleh mendengar orang ada dalam kubur di antara wali-wali Allah. Tak mustahil. Ha, ada di kalangan wali Allah apabila bertemu dengan bila ziarah maqam nabi sallallahu alaihi wasallam bila memberi salam assalamu alayka ya rasulullah assalamu alayka ya habiballah assalamu alayka ya khiyaratallah ha apabila memberi salam ni maka nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab salam didengar dan ada yang dibukakan hijab sehingga nabi sallallahu alaihi wasallam bersalam dan mengulurkan tangan seperti Al Imam Ahmad Ar Rifa'i rahimahullah taala. Ini akal kita tidak terjangkau, tapi tidak mustahil. Itu pemberian Allah subhanahu wa taala. Kita memang tak nampak, walaupun pakat semua nak uh, uh, ada apa? Uh, bawa handsel begitu, uh, uh, selfie pula. Jadi dia tidak beradab dengan Nabi saw. Bagaimana nak mendapatkan ada rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan wasilah perantaraan untuk mendapat kejayaan di dunia dan akhirat. Tidak sempurna syahadah melainkan dengan menyaksikan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah perusuruh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu hendaklah kita berhadap berhadapan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sekalipun sudah wafat dan tidak boleh mengangkat-angkatkan suara di dalam masjid kerana nabi sallallahu alaihi wasallam ada. Ha. Imam Malik Rahimahullah taala tidak mau memakai kasut. Kenapa takut? Ha bila sampai sahaja tanah Madinah Munawarah ni ditakuti ha, menyakiti nabi sallallahu alaihi wasallam bunyikan hentakan selipa tersebut. Tidak mau menunggang kenderaan. Kenapa? Kerana, kerana takut bunyi binatang ini menyakiti Nabi SAW atau apatah lagi kalau kita mengambil handphone pergi, pergi begitu begitu pula macam-macam ha? Jeffrey pun begitu antar begitu ha? ha doakan syekh ha. doakan syekh ha. jadi kita tidak berhadap dengan Nabi SAW bagaimana mendapat rahmat daripada Allah maka Allah boleh berikan ha? dan wama anta bimusmi'in fil kuburung dan kamu tidak sekali sanggup menjadikan orang dalam kubur dapat mendengar pula Kalau dia mendengar dan dia jawab Nah ya kamu ha. Ha, Kita pun beri salam Assalamualaikum ah, ya ahlal kubur Assalamualaikum ya ahlal kubur Kita beri salam kepada pohon di kubur Tiba-tiba dia dengar ha, Jawab salam Lari kita semua Betul oh. dan kamu tidak sanggup tapi Allah Subhanahu wa taala mendengar gitu. Allah sebutkan dalam Quran. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Dan Allah nyatakan dalam Quran, Qala, Rabbi ya'lamul qawla fis samai wal ar. Berkatalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mereka, Tuhanku mengetahui semua perkataan di langit dan di bumi. Wa huwa sami'ul alim. Dan dialah Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dakwah bahawa sesungguhnya qala rabbi ya'lamul qawla fis sama' wal ardi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata Tuhanku mengetahui segala perkataan sama ada di langit dan di bumi dan dialah Allah mendengar Jadi perkataan sama ada di langit dan di bumi sama ada di bumi ini secara jahar Secara jelas ataupun tersembunyi Allah subhanahu wa ta'ala tahu Kita naik kapal terbang sampai ke langit Allah tahu Ya Allah tahu Maka hasil daripada kita beriman Allah subhanahu wa ta'ala Bersifat dengan sifat sama ini Maka aa, Sebagai seorang hamba Allah Hendaklah berakhlak dengan nama Allah iaitu as-sami dengan kita mengucapkan dan berzikir dengan ya sami ya sami kata ulama apabila seorang hamba Allah ini mengetahui bahawa Allah itu sami ha, maka sesungguhnya ianya berdoa kepada Allah dalam keadaan ia meyakini meyakini bahawa doanya didengar oleh Allah Ya Sami ya Sami ya Sami al-aswad ya Sami al-ya Sami ya Allah ya Sami al-aswad wahai Tuhan yang mendengar segala suara. Jadi kita berdoa beriman Allah mendengar. Kalau kita dalam hati ikhlas Meyakini bahawa segala yang kita baca ini didengar oleh Allah Maka Allah pandang sebab kita beriman Jadi kalau kita berdoa dalam keadaan tidak bersungguh-sungguh Bagaimana Allah nak memustajabkan doa kita Kalau orang baca doa situlah kita menggaru sana, menggaru sini ha, Macam mana ha. Oleh sebab itu di dalam kitab Hikam Ibn Atta'illah As-Sakandari Rahimahullah Ta'ala ada menyebut kalau baiklah pemulaannya maka baiklah kesudahannya ketika mana Nabi SAW melihat seorang sahabat ketika semayang bermain-main janggut sehingga Nabi menegurnya lau khasya'an sekira khusyuklah hatinya nascaya khusyuklah segala anggotanya Maka ketika mana aa, Ketika mana Sahabat ini bermain-main janggut Memberi maksud awalnya tidak baik Maka kesudahan semayangnya tidak akan baik Tapi awalnya baik Khosyuk Maka hasilnya akan baik aa. Saya ketika di Riyad baru ni Doktor di Riyad ni kata Dia kata saya tengok di Malaysia Dia kata Bagus... Ha, dia kata orang Malaysia... Dia kata... Kalau semayang perempuan-perempuan dia... Ha, dia kata dia nampak semua putih... Ha, betul orang Malaysia ni... Macik-macik pakai... Sekarang dia warna sikit lah... Ha, dia putih... Dah tu dia kata orang Malaysia ni... Semayang dia kata... Dia dalam keadaan tenang... Dia kata masyarakat Syafi'i... Saya kata nahnu uh, saya kata di Malaysia ni kami bermazhab dengan mazhab al-Imam Syafi'i. Mazhab Imam Syafi'i ni dia orang yang tenang. Tak kelang kabut. Ha. Kalau mazhab lain ni jadi kelang kabut. Ahmad Ibn Hanbal pun dalam keadaan dia tenang sebab anak murid kepada al-Imam Syafi'i. Macam mana, di tanah suci Mekah kan dan Madinah. Dia kata alhamdulillah orang Malaysia dia tenang. Semayang dia bertertib. Ha tak ada kita tak nampak orang orang Malaysia kalau semayang garu sana garu sini sebab kita pegang kalau garu banyak ni memang batas semayang, tiga kali kan ha, kalau ada uh, orang setengah ni kejap-kejap ha, betul serban kejap-kejap betul serban kan sebab mazhab mereka kita tengok mas tidak sama seperti pandangan mazhab kita al-imam Al syafii yang begitu tertib dan diakui dia kata dia seronok dia kata bulan depan saya nak datang Malaysia Sampai dia ambil nombor saya, dia nak, nak call, dia nak kata, ah, saya kata kalau datang Malaysia, aku kena bawa Melaka pula. Lah. Aku kena bawa Melaka, jalan-jalan Melaka. Ha, so, ha, ini nak menunjukkan bahawa ha, kalau kita pegang betul-betul dalam mazhab kita Al-Imam Syafi'i, tak perlu kita pindah pada mazhab lain. Hatta ulama-ulama lain mengakui bahawa tertibnya. Dia kata dia semayang masjid, dia sampai ke dia sampai ke utara, dia semayang di uh, di uh, di uh, dipening dan kemudian dia pergi ke Kedah dia kata alhamdulillah tenang semua. Ini dia akui bukan mujamalah bukan kerana nak puji-puji kita tapi inilah akikat kita. Tak perlu kita nak tukar-tukar mazhab lain. Mazhab kita ni sudah cantik gitu. Jadi apabila seseorang ini berdoa kepada Allah. Kita berdoa. Tertib di Malaysia ni berzikir sama-sama, berdoa sama-sama susah nak dijumpai negara lain sama-sama berzikir dan sama-sama berdoa. Pergilah negara lain. Kecuali kita Malaysia, Bangkali di Indonesia, Thailand dan sebagainya. Tertib. Kenapa kalau kita benar-benar meyakini Allah mendengar? Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa dengan doa ini. Dulu Said Yusuf selalu baca doa ni. Allah inni a'udzubika min doa illa yusma. Ya Allah ya Tuhanku, inni a'udzubika. Aku berlindung dengan Engkau ya Allah. Seolah-olah Allah itu depan kita. Tak ada lagi tempat kita bergantung hanya hanya Allah. Ya Allah aku berlindung dengan kau ya Allah Dari apa-apa? Min doa illa yusma Daripada doa yang tidak didengar ini menunjukkan bahawa kita benar-benar beriman. Bahawa Allah itu mendengar. Apabila seseorang itu beriman Allah as-sami' Iaitu Allah maha mendengar. Maka akan membuahkan hasilnya. Dia berdoa dalam keadaan yakin Allah dengar. Yang kedua. Inna allaha yasma'u sirra wa najwa. Iaitu Sesungguhnya Allah mendengar sama ada tersembunyi ataupun bisikan Berzahir dan batin Sebagaimana Nabi SAW telah berdoa Allah ma'inni a'uzubika min syarri sam'i Ya Allah aku berlindung dengan engkau ya Allah Daripada kejahatan pendengaranku Wa min syarri basari Dan daripada kejahatan penglihatanku Wa min syarri lisani Daripada kejahatan lidahku wa min syarri dan daripada syarri min yati iaitu daripada segala kejahatan segala cita-citaku maka ini petanda bahawa mereka beriman dengan Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala iaitu bersifat dengan sifat sama di antaranya doa yang paling masyhur saya kalau di di pasir tumbuh dulu tuan guru Uh, Ayah ayashim sentiasa baca doa ni bila dia semayang dia baca doa ni Allahumma amti'na bi asma'ina ya Allah ah uh, uh, amti'na amti'na ya Allah ah uh, cantikkanlah ah uh, senangkanlah kami ah ha, begitu baikkanlah kami bi asma'ina iaitu kita merasa seronok dengan Allah ini dengan apa bi asma'ina dengan telinga-telinga kami iaitu dengan pendengaran kami wa absarina dan juga penelihatan kami wa quwwatina dan juga kekuatan kami ma ha, ahyaitana apa yang telah kau hidupkan kepada kami jadi sentiasa doa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita baca ni menandakan kita beriman Allah bersifat dengan sifat sama Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Sebagai penutupnya, apakah sikap kita setelah kita memahami Allah Subhanahu wa taala sebagai yang bersifat dengan sifat sama? Sifat sama. Yang pertama, memperakui bahawa Allah memiliki pendengaran dan Maha mendengar setiap apa jua bunyi dan suara, sama ada di siang ataupun di malam hari. Iaitu kita mengakui bahawa Allah Subhanahu wa taala Dengar semua ni. Sebagaimana Allah berfirman dalam surah Al-An'am ayat 13, "Walahu masakana fil-laili wan-nahar wa samiul 'alim." Dan kepunyaan Allah lah segala yang ada pada malam dan siang hari dan dialah Allah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Bila kita baca surah Al-An'am ayat 13 ini memperakui bahawa Allah mendengar. Siang kita buat gini pun Allah dengar. Siap malam waktu malam kita bercakap gini-gini pun atau pedetik dalam hati, ya Allah tahu. Allah dengar. Jangan kita sewenang-wenang uh, mengeluarkan perkataan, melafazkan perkataan tanpa ada pertimbangan. Setiap apa yang kita ucapkan semuanya didengar oleh Allah. Semua didengar oleh Allah. Dan yang kedua, hmm. berhati-hati dalam berkata-kata Kerana Allah maha mendengar Maka pastikan perkataan itu benar dan ikhlas Bila kita nak cakap ni Pastikan perkataan itu benar dan ikhlas ha, Setelah kita memahami Allah bersifat dengan sifat sama Mana dalilnya? Dalilnya dalam surah An-Nisa ayat 134 Man kana yuridu thawabat dunia Fa'inda Allah thawab al dunia, dunia wal akhirah, وكان الله السميع بصيرة. Siapa yang menghendaki pahala di dunia sahaja, maka ia merugikan. Kerana di sisi Allah ada pahala dunia akhirat. Jadi kalau kita buat sesuatu kita cakap ni, jangan untuk dunia sahaja rugi. Tapi kalau perkataan yang kita ucapkan itu ada pertimbangan. Kita tengok ini perkataan ini memberi uh, keuntungan di dunia dan akhirat Ya Allah Kerana Allah berfirman Iaitu kerana di si Allah ada pahala dunia dan akhirat Fa'indallahi thawab, thawabud dunia wal akhirat Di si Allah lah pahala dunia akhirat Dan Allah akhirnya ayat tersebut Wa kana Allahu samian basirah dan Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Yang ketiga, merasa yakin dalam berdoa. Kerana Allah Maha mendengar doa. Kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Nabi Allah Musa dan Nabi Allah Harun alaihi Yang berdoa kepada Allah lalu Allah menjawabnya. Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alayna aw an yatgha qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara ini kisah nabi Allah Harun dan nabi Allah Musa alaihi salam yang mana Allah telah berfirman dalam surah Taha ayat 45 dan 46 berkata mereka berdua iaitu nabi Allah Musa dengan nabi Allah Harun Ya Tuhan kami Sesungguhnya kami khawatir Bahawa ia segera menyiksa kami Iaitu Fir'aun atau akan bertambah melampaui batas Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Jangan kamu berdua khawatir Qala la takhafa Yang kamu takut Sesungguhnya aku berserta kamu berdua Aku mendengar dan melihat Jangan kita rasa doa aku ni didengar ke tak dengar. Mustajab ke tak mustajab. Jangan. Kita berdoa. Ha. Ya Sami As-Saud. Ya Sami As-Saud. Wahai Tuhan yang mendengar segala suara. Ha. Yang mendengar segala suara. Jadi kita yakin doa kita didengar oleh Allah. Walaupun kita bukan orang alim. Kita bukan wali Allah kita bukan keturunan nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi kita hamba Allah. Allah akan mendengar sesiapa sahaja di kalangan hamba-Nya dalam keadaan kita yakin. Adapun a uh, uh, manfaat apa yang kita bacakan pada malam ini, apakah tindakan kita setelah mengetahui Allah bersifat sama dan basar, insya-Allah kita sama pada akan datang mudah-mudahan pertemuan kita diberkati dan diradai oleh Allah Subhanahu wa taala. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم جعل اجتماعنا بالرحمة وافتراقنا بالمغفرة وخاتمتنا بالسعادة وألهمنا الرشد والحكمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا أذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين اقم الصلاه